Good morning. Sekarang pukul 7:30 pagi. Dan ada dekat pukul 8 lah kan. Lepas tu, kita sekarang tengah tunggu giliran untuk masuk dekat dalam ladang teh boh ni. Like, korang boleh nampak sini. Okay, tak fokus ke? Okay. Lepas tu, abang yang dah cakap Linda acah-acah petani. Tak, sebab tudung hari ni tak jadi. Lepas tu muka pun macam barai. Okay. Sebab tidur 2 jam je guys. 2 jam, lepas tu dah lah kerja semalam. Lepas tu pagi-pagi kat sini dah. So yeah. So excited. First time dia datang sini. And now Linda tengah jalan-jalan. Like pagi. So bolehlah jalan. Tak ada orang pun. Ada orang ke? Ya, ada orang kat situ. Okay, bye. Bye. Oh. Eh, senyumnya ni. Siapa ni? Kita naik kereta pun boleh. Kita naik bas. Yeay. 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 Cakap hai. Malah nak kaki. Hancur lah ni. Makan. Aku macam tu. Ya, ada strawberry. Dia ada strawberry. Angela dua boleh masuk enam, enam orang. Okey, sama seperti tangan tak boleh sentuh buah. Kalau sentuh buah nanti rosak. Ya, gunting dekat batang dia. Bukan tangkai, gunting aja. Saya kira banyak itu lah. Kalau lebih nanti bayar lebih lah. Karena ada timah. Okey. Okay.
besar. Very far. Ni besar. Ah, ni besar. Kain besar. Ni ada. So excited. Ni. Dia cakap tak boleh sentuh buah. So kita potong je. Okay. Tadah. Satu, dua, tiga, jatuh. Huh. Wow. Yeay. Sinilah. Ikrus. Jom, ambil lagi. Eh, besar ni. Jangan pergi, jom. Jangan pergi sini. Oh my god, banyaknya sini. Nanti. Okay. Besar. Besar-besar ni. Katak pergi. Haa. Ambil tisu kat anting. Kamu boleh leleh. Anting ada tisu kan? Tak, ni marshmallow. Macam ni. Telur. Hey, you want to? Sedih. Ladang Melayu tak boleh petik. Hmm. Orang tak bagi. Oh ya. Yeah. Apa tak bagi? Tak ada keseronokan lah budak-budak macam ni nak. Apa sebelah? Good lah. Masuk. Bapak makan ni ke senyap ni. Apa lah ni tengok-tengok jangan tengok. Tengok. Ngomong buat jalan. Jom, jumpa. Gemuk ni kambing ni. Gemuk bulu ni. Oh my god. Bye. Kau tak nak. Oh my god. Kau Linda eh? Nah, ambil kat tangan. Nah. Tanah. Dia kenyang. Geli duit. Dah. Gila lah Linda. Dah habis. Finish. Habis. Ambil. Jangan gila lagi tangan. Hai. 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 Linda. Ya dah, go. Hai. Dah habis. Ni. Hai, Emma. Ya dah. Telinga dia.
nak pergi makan ke? Besok dah lapar. Nasi goreng kimchi. Pepperoni.